Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para juri, guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Nama saya HUMAIRA binti OTHMAN dari Sekolah Rendah Islam Al-Amin Ceras Selatan. Hari ini saya akan membuat DIY Projector. Sebelum saya mulakan, mari ikut saya baca doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amin. Jom kita buat sama-sama.